Terima kasih kepada MC dan ramai MC yang untuk pengenalan begitu luar biasa. Thank you. Beri tepukan kepada beliau. Selamat tahun baru, Happy New Year. Kopi Wasian Tun Wagu. Oke, sini khoi lah ha. Tahun 2015, tahun yang meletup untuk kita semua. Salam sejahtera dan selamat bertemu diucapkan kepada rakan-rakan Elken dan juga ramai orang baru di Dewan ini. Beri tepukan kepada anda semua. Terima kasih kepada Elken sebab jemput saya hadir ke sini untuk rusuh PCN ya, di KK, besok di Keningau, lusa di Tawak. Tepukan kepada Elken. Saya harap apa yang saya kongsi di sini dapat memberi anda satu keyakinan, satu inspirasi supaya kita dapat hidup lebih baik atau kita dapat berubah lebih baik pada tahun 2015. Jadi topik saya, senang saya seorang cikgu berubah menjadi jutawan Elken dan menjadi ahli klub presiden Elken. Dan sekarang sudah tahun 2015. Jadi topik saya adalah imbas kembali masa lampau 20 tahun. Lepas itu menuju masa hadapan yang gemilang 100 tahun. Khas untuk anda semua. Jadi saya wakil daripada PCN, dari Elken, kongsi kepada anda semua. Ini semua kami ambil berapa hari lah untuk siapkan semua supaya saya rasa dapat untuk anda, kepada anda semua. Walaupun anda leader, banyak juga anda yang tidak pernah dengar lah. Siapa saya? Sengkok Ming, berasal dari Kulim Kedah. Dilahir keluarga penjajah mi 30 tahun dan penoleh getah. Lebih kurang sama dengan dibeli. Sejak umur 9 tahun kena keluar kedai membantu bapak saya. Ya, cuci piring, servis. Umur 9 tahun. Kedua-dua ibu bapak saya adalah buta huruf ya. Jadi saya dilahir dalam keluarga yang begini. Lama sudah tidak cakap BM. Selalu saya di Vietnam, Cambodia, Taiwan. Saya minta maaf ya. Ada sangkut-sangkut sikit. Selalu cakap English sekarang. Lain kali kita pergi international. Jadi saya keluarga yang sakit dan saya sakit. Sakit apa? Kencing manis. Ibu saya, bapak saya sakit jantung, paru-paru. Banyaklah keluarga saya gastrik. Dan sibuk. Tak ada masa untuk family. Hari-hari kerja di kedai membantu ayah saya. Ya, tak ada cuti, tak ada masa untuk belajar. Itulah keluarga saya. Sejak kecil saya nak berubah. Belajar bersungguh-sungguh untuk dapat sijil supaya dapat kerja yang baik. Tak mau jadi penjajah atau penoreh getah. Itulah saya. Jadi bernasib baik, bersyukur saya dapat masuk Universiti Penang, USM. Tamat pelajaran. Lepas itu tahun 94, saya sangat bersyukur, bernasib baik. Kerajaan hantar saya ke Tambunan, Keningau, 2 minggu. Lepas itu saya minta ke Keningau. Itulah tempat saya. SMK Bingo, cikgu matematik 2 tahun. Kalau tengok gambar itu ramailah, mungkin anda kenal. RM1,200 dan pinjam RM1,500 dari ayah saya beli motor yang buruk. Jadi pelajar saya memang tahu, Cikgu Seng datang. Mengapa? Motor buruk, bop sudah datang. Kasihanlah Cikgu Seng. Sekarang Cikgu Elken. Dan sebagai seorang guru, apa tugas kita, kerja kita? Bagi tuition. Jadi tuition pun meja kerusi buat sendiri sebab nak jimat. Tapi 6 bulan tutup. Mengapa? Pelajar saya tak mampu bayar walaupun ansoran. Dan cikgu ni tak pandai bagi tuition lah. Tutup 6 bulan. Lepas tu main bola lagi, bola tampar. Lepas tu makan angin. Lepas tu karaoke. Karaoke tapi tak okey lah sebenarnya. Dan mengapa saya jumpa Elken, berjodoh dengan Elken? Sebab produk. Masa itu saya masih ingat, tingkatan 6 saya lompat tinggi. Saya jatuh dalam lubang. Mungkin sekolah itu tak cukup tilang. Jatuh tilang, sakit. Lepas tu dia serang saya masa saya di Bingkul. Bangun tak boleh bangun dah satu pagi. Jadi saya rasa saya mesti mau berubah. Kesehatan penting. Bila sehat boleh cari duit. Bila ada duit, kalau tak sehat akan habis duit. Jadi itulah saya percaya. Umur 26. Dan inilah saya, gambar saya kurus kering, pucat.
Tidak handsome lah. Sekarang boleh tahan Jadi kena makan Elkan Splina. Gunakan beauty product. Anak murid saya kata, Cikgu Sing, mengapa sudah 20 tahun masih sama juga, tapi lebih muda sikit? Itu produk Elkan penting tak? Berjadi sehat, awet muda dan bergaya. Dan mengapa saya buat Elkan bertekad makan produk sudahlah? Sebab saya ada impian. Pakai motivasi dunia. Anthony Robbins dia kata, sebenarnya manusia tidak malas, hanya dia tak ada impian besar. Jadi orang yang rajin dia ada impian. Contoh saya lah, saya sudah dapat impian saya. Mengapa saya buat Elkan? Impian saya yang asal adalah nak jadi seorang anak soleh lah. Jadi nak tunaikan impian ayah saya, beli sebuah kedai yang berharga 300,000. Ayah saya susah-susah besarkan saya sampai saya dapat pendidikan di universiti. Tapi dia sangat-sangat penat dan sakit. Bila makan produk sudah berubah. Walaupun dia sudah meninggal, tapi satu kata yang saya rasa senang hati, dia kata tak pernah dia mengesah dalam hidup ini. Sebab kami semua buat Elkan, dia dapat bersarah lebih awal dan hidup senang. Itulah saya rasa cukup bersyukur. Inilah kedai kami kerja selama 30 tahun. 300,000 kalau saya seorang cikgu bagi tuition setiap bulan, jimat RM500, saya sudah kira 50 tahun. Kalau saya kumpul sampai 50 tahun, ayah saya tak ada lagi lah. Jadi saya buat Elkan, mungkin 5 tahun saya dapat kumpul, saya dapat beli. Itulah sebab saya berubah. Dan saya bertekad nak berbuat Elkan bersungguh-sungguh, mesti mau. Ada satu peristiwa. Tadi saya bawa kereta Super King Merici pergi sekolah saya dulu. Lepas tu saya kira inilah tempat saya. Kereta rosak, motor saya rosak, saya kena tarik. Dia kata jauh lah. Ini tempat satu pagi saya bangun, lepas tu bawa motor buruk saya, pop pergi sekolah. Tiba-tiba motor buruk akan rosak kan? Apa boleh buat? Terus pergi sekolah tapi parking di tepi jalan. Motor buruk tak ada orang nak ambil tak ada orang nak curi lah. Jadi sampai petang 5-6 saya suruh kawan saya hantar saya pergi sana dengan motor. Sampai sana masih dapat motor lagi. Jadi saya duduk belakang motor dia, saya satu tangan tarik sebab tak ada cara lain. Tarik saja 10 km, jauh. Kalau anda tidak tahu SMK Bingo di mana, saya tinggal di Taman Adika. Tarik 10 km. Masa itu hujan sejuk. Tangan sejuk, tangan mau krep sudah. Badan sejuk, hati lagi sejuk. Kata alamat Cikgu Sing ini, apa you buat? Mengapa you biar hidup begini? Sudah keluar kerja 2 tahun masih lagi tarik motor dan begitu 10 km. Jadi saya bertekad mesti nak berubah. Saya nak mau naik motor begini lagi. Itulah saya. Setiap orang nak buat Elkan mesti ada sebab dia. Mungkin nak berjaya, mungkin nak keluarkan daripada kesusahan. Betul? Ini yang buat saya tak mau susah lagi. Jadi saya bertekad buat Elkan lah. Tidak apa. Pendapatan tahunan 95. Okey? Jadi income saya berapa? Baru 12,000. 1 tahun DB berapa? 5 hari 13,000. Itulah sebab sekarang buat Elkan lagi baik daripada dulu. Betul tak? Saya buat susah-susah. Tidak apa. Saya percaya. Saya ada pandangan jauh. Saya bukan buat 1 bulan, 3 bulan. Saya buat lama-lama. Jadi saya percaya susah-susah dahulu, senang-senang kemudian. Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit Gunung Kinabalu. Lepas tu saya berusaha rajin hari-hari cari orang kongsi. Tahun 96 pendapatan saya naik 10 kali ganda, dari 51,000, 97, 518,000 satu tahun. Lepas tu 98, 524,000. Saya jadi jutawan paling muda pada tahun itu. Umur 29. Pecah rekod. Seorang cikgu biasa tak ada pengalaman, tak ada stokis, tapi sebab nak tak mau susah lagi, itulah saya buat Elkan. Dan pencapaian saya, rekod saya, kalau saya seorang cikgu 25 saya start jadi cikgu. Lepas sampai saya bersara, gaji saya RM3,000. Sebab peningkatan cikgu masa saya RM60 setiap tahun. 10 tahun baru 600, 20 tahun baru 1,200.
Jadi bolehlah 3,000 sampai saya pensiun. Jadi saya pilih menjadi cikgu Elkan. 2 tahun saya jadi cikgu Elkan. Kongsi, saya jadi CCM, saya dapat 30,000 1 bulan. Saya jadi cikgu Elkan 3 tahun, jadi jutawan, saya dapat 60,000 ringgit Malaysia 1 bulan. Dan saya lepas tu 5 tahun, saya jadi SAB, ya, jadi MCCM, saya dapat 100,000 ringgit Malaysia 1 bulan. Cikgu Elkan luar biasa. Imbas kembali, kereta yang pertama saya beli adalah kereta van, sebab saya tak mampu. Masa tu cikgu tak dapat garantor. Jadi saya keluar kereta yang pertama 40,000. Okey, 6 bulan lepas tu saya keluar lagi satu kereta, iaitu Toyota, ya, 200,000, dan beli satu rumah di Penampang. Tahun 2000 saya sudah ada rangkaian besar di KL. Saya keluar satu kereta lagi yang berharga 400,000 ringgit, kereta Mas E240, untuk support, untuk memberi sokongan kepada rangkaian saya di Semenanjung. 2007 saya beli lagi sebuah kereta CLS Sport 700,000, dan sebuah kereta lagi Lexus untuk isteri yang tersayang untuk birthday. Boleh tahan lah cikgu. Dan akhirnya saya tunaikan impian ayah saya, beli sebuah kedai yang berharga pasaran sekarang 3 juta ringgit Malaysia. Dia tak perlu lagi jadi penjajah, tapi dia besar, tengok pun puaslah, puas hati. Dan yang paling saya rasa bersyukur dan gembira, saya dapat sebuah banglo, beli tanah dan buat rumah di Amerika. Dan dawai saya 80 orang pergi buat housewarming di sana. Cuba bayangkan, cikgu dulu sewa rumah. Tadi saya pergi rumah saya, dulu saya sewa Taman Adika, Taman Konglok, lepas tu Taman Juta. Jadi itulah sebab jadi jutawan bersama cikgu Eng Ho Chiu, dulu guru Gun Sanat. Saya dapat beli satu tanah, buat satu rumah di Amerika. Jadi tahun saya ramailah, sahabat Semenanjung ramai pergi sana housewarming. Seorang cikgu biasa mula di Keningau, tapi dapat pencapaian yang begitu luar biasa. Bukan saya hebat. Sebab apa? Selama 2 tahun saya jadi cikgu, saya dapat pencapaian mendatar kalau bandingkan cikgu lain. Tapi di Elkan, saya mencapai pencapaian guru cemerlang di Elkan. Oke, thank you kepada Elkan. Dan juga Elkan dapat membantu kita pergi melancong. 19 tahun saya dapat melancong 30 buah negara dengan percuma, bersama rangkaian saya, bersama isteri saya dan keluarga saya. Dan juga tahun 2 tahun lepas pergi New York, Lady Liberty, di sana berapi gambar di sana. Tahun 2004 saya umur 34, saya diberi pengiktirafan anugerah usahawan yang cemerlang di Elkan. Ini semua dulu tak dapat di sekolah lah, jadi saya ganti balik di sekolah Elkan. Dan di University UM tahun 2012 saya beri ceramah kepada pelajar-pelajar di University. Depan ada Chancellor, Profesor, 40 menit bagaimana berjaya di usia muda. Seorang cikgu biasa bagi ceramah di University. Hebat tak? 5,000 orang. Anda boleh pergi YouTube tengok saya lah, video saya BN. Luar biasa. Dan mungkin ramai orang percaya tengok Singkok Meng memang begitu senang, lancar, tak ada cabaran. Betul tak? Sing nasib baik, ditakdirkan jadi jutawan, takdir. Adakah? Tidak. Saya percaya kejayaan pasti ada cabaran. Besar cabaran, besar kejayaan. Saya ulang ya. Saya percaya kejayaan pasti ada cabaran. Besar cabaran, besar kejayaan. Apa cabaran saya? Ini kali pertama saya kongsi kepada rakan-rakan di Keningau. Masih ingat cabaran pertama, stokis jauh di KK. Di Keningau tak ada stokis, tak ada produk, tak ada apa-apa. Jadi saya terpaksa setiap minggu saya naik bas 2 jam 30 minit dari Keningau, ikut jalan Tambunan sampai KK lu yang ambil produk. Papan kuasa, sales kit, Sprina 200 biji, ecstasy, Letos. Tiap-tiap minggu. Penat kan? Cabaran yang kedua, tahun 96 saya pinjam 5,000 ringgit dari ayah untuk simpan stok, beli produk di KL, simpan stok di sini sebelah restoran Seri Keningau. Tahu kan? Itulah tempat dia. Tapi masalah saya tak ada pengalaman. Masalah urus wang, habis 5,000. Malu nak bagi tahu ayah saya. Diam-diam. Bukan diam ubi berisi dia, diam besi bekarat. Mau bekarat sudah. Cabaran yang ketiga,
Mentor saya, cikgu saya jauh di KL. Saya tak ada handphone. Masa itu Motorola, bukan iPhone, bukan Nokia, bukan Samsung. Dan tiada kereta, pakai motor. Bila saya nak berjaya, saya cari sebab, cari jalan. Kalau saya tak mau berjaya, bagi alasan. Jadi bila saya mau, tiap-tiap malam, 11 malam, saya telefon mentor saya. Apply, macam mana buat elken nak? Mesti mau cepat tau. Sebab telefon sini mahal tau. Laju. Okey, apply ini lagi. Habis. Cakap apa yang saya mau, saya bukan sembang. Itulah saya belajar untuk berjaya. Cara yang keempat, tiada pengalaman. Saya cikgu, saya tak pernah buat syarikat lain. Tak ada satu syarikat. Ini syarikat pertama sampai sekarang 20 tahun. Jadi, saya tiada kawan, seorang Kedah. Jadi, macam mana? Saya buat gila-gila. Saya buat ikut bodoh-bodoh untuk dapat pengalaman. Buat saya satu hari 3 appointment, hujung minggu 5 sampai so. Buatlah, buat. Ramai orang tidur tidak apa. Ramai orang tak mau buat tidak apa. Ramai orang mati pun tidak apa. Bukan matilah. Lepas itu hilang lah, tidak apa. 10 orang hilang, ada 60 orang lagi lah. Jadi saya belajar. Dapat kongsi produk, kongsi marketing plan, kongsi banner rangkaian. Dari dulu sampai sekarang. Buat saja untuk dapat pengalaman. You tak buat, tak ada pengalaman. Okey, kejayaan ada cara, kegagalan ada sebabnya. Mengapa orang tak berjaya? Sebab dia tak belajar, tak buat. Dia buat salah. Jadi, kegagalan ada sebabnya lah. Jadi, apa kita buat? Senang saja cara dia. Sales, sponsor, and service. 3S. Menjual produk, menajar orang, dan tindakan susulan. Dan 3 nadi benar untuk banner rangkaian. Senang saja. You boleh tengok saya biar DVD yang ada. Berapa pemimpin berdikari? Semua boleh buat sendiri. Tak payah tunggu upline. Kedua, berapa alat bantu kita ada? Sebab kita di Keningau perlukan alat bantu supaya kita senang meyakinkan orang lain. Ketiga, berapa orang datang meeting? Kalau sini ramai orang datang meeting, you biar rangkaian, you berjaya. Itu saya belajar. Ini sangat penting. Cara dia paling penting. Dan cara yang kelima, kurang alat bantu. Tak ada. Macam mana saya nak kongsi dengan orang? Saya cikgu. Saya bukan pakar. Saya bukan farmasi, bukan doktor kan? Macam mana? Jadi, saya buat sendiri. Bersama Cikgu Winnie, sama-sama pergi library, cari bahan, majalah, testimoni, kaset, CD. Nah, ini proses. Masih ingat dulu saya ambil gambar, testimoni. Ada orang makan, tak dapat mengandung. Gastric, sembuh. Itu cancer, sembuh. Banyak juga. Ambil gambar, saya tidak pandai komputer. Saya pergi sana. Tahu tak tamu sana ada satu kedai komputer. Bayar dia RM3, type satu keping. Lepas itu saya pergi Forest lah. Itu cara saya buat. Sampai hari ini saya interview. Saya buat semua DVD, CD atau YouTube untuk rangkaian saya. Dan sekarang saya buat satu pusat alat bantu di KK untuk support semua rangkaian di Sabah. Inilah dia. Liping adalah membantu saya. Ini kerani saya juga menjadi ESM. Boleh tahan lah. Dan cabaran yang ke-6, reboot grade yang di Keningau 1996 Disember. Masih ingat lah? Serius kan? Jalan putus, jabatan putus. Tapi saya ada ceramah di sini. Tawang 27 Disember 97. Saya bertanggung jawab, saya mesti mau jalan. Taksi ramai tak mau jalan. Jadi saya kata tidak apa siapa mau jalan, saya bayar. Jadi jalan terus sampai KK, night flight sampai Tawang. Pagi ceramah habis. Mungkin semua belum ada di sini lagi. 97 kan? Tertidur, penat. Lambat itu flight sudah terbang. Beli flight lagi, balik ke Keningau, sampai rangkaian Humpati. Lepas itu semua tak boleh tunggu. Lari sudah tak mau buat. Saya hilang satu rangkaian dengan ESM. Lepas itu apa boleh buat? Pujuk tak mau, manja. Apa boleh buat? Saya ada direct line 60. Jadi tidak apalah, pujuk tak boleh, saya cari yang lain. Itulah saya buat. Cabaran saya. Saya juga ada rangkaian yang pergi. Tidak apa. Kita cari yang mau. Kita cari yang berusaha. Betul tak? Yang ketujuh, tahun 97 saya hadapi kemerangan di Kimanis. Sebab jalan dulu bukan macam sekarang. Dulu memang serius. Tekan minyak sudah buang. Tekan brake sudah buang kereta saya. Jadi 3 bulan baru keluar daripada beli kereta baru 3 bulan. Masuk workshop 8 bulan. Terpaksa saya pakai van. Tetap jalan juga. Tak berhenti. Itulah saya. Cabaran yang 8. Bila saya mau, saya buat gila-gila. Saya fokus apa yang saya mau. Saya tak dengar apa yang saya tak mau. Cabaran yang ke-8 ini serius. Kita tak boleh kontrol. Ekonomi krisis. Ya, barang naik, pendapatan kurang. Ya, jadi
banyak kilang tutup, banyak orang tak ada kerja. Jadi macam mana? Nak beli produk pun tak ada duit, nak makan nasi, beli sayur pun tak ada duit. Beli buat kan? Ada cabaran begini. Contoh sekarang, tahun 2007, tahun 2017 akan datang juga. Sekarang sudah mula berada inflasi. Jadi ekonomi baik, ramai pengguna. Bila ekonomi rosot, ramai orang hebat akan cari peluang. Contoh, Sebaliknya, orang hebat main saham, banyak duit, tapi ekonomi kawat, saham jatuh terus. Dia memang mau pingsan, tapi dia dapat dia buat jadi jutawan. Felix Wong, remiser dia yang jual saham. Okey, orang hebat gaji puluh ribu main golf, tapi sebab ekonomi kawat, ramai orang utang tak bayar, jadi terpaksa dia jual kereta, jual rumah, tapi nampak peluang tak perlukan modal, tak perlukan pengalaman, dia buat sekarang CCM. Ho Kio, seorang draftman di Sarawak, dipecat ekonomi kawat, tak berani bagi tahu ibu. Hari-hari jam 8 pergi kedai kopi, minum sampai jam 5 balik office. Mak, oh you kerja? Ya, tapi sebenarnya dipecat. Jadi dia belajar jadi manager, 5,000 SW dapat 1,000 ringgit. Itulah dia bertahan. Tapi sekarang jadi PCM, pendapatan 100,000. Dan ini Ciwa, jurutera, orang yang sangat rajin, 100 jam 1 bulan. Tapi ekonomi kawat, kilang, tak ada productivity. Jadi terpaksa dia tak ada cari jalan lain. Jadi dia masuk sekarang pendapatan 100,000 ke atas dan PCM Nampakkah? Orang hebat ini penting tak? Cari dia. Sekarang dia ada masa, dia tak sibuk sudah. Jadi mungkin lain kali you biar downline ada Wang Chihua, ada Ho Kiong, ada Seversi, ada Andrew Nicholas dalam you biar rangkaian. Baguskah? Nampak? Okey, cabaran 9. Walaupun saya sudah jadi jutawan, saya masih sewa rumah di OUG Townhouse. Dan saya masih, walaupun saya sudah jutawan, pada tahun 2003 saya baru beli satu rumah teres. Mengapa? Ramai orang sudah tinggal rumah yang besar, ada banggur, tapi saya masih lagi di sini. Sebab apa? Saya nak fokus tumpuan kepada banner rangkaian. Dan kalau saya terlibat dalam renovation rumah, memang sibuk isteri saya yang buat, saya tak akan campur. Itu saya buat. Dan cabaran yang ke-10, anak saya korbankan masa untuk keluarga. Sebab susah-susah 3 tahun, senang-senang kemudian. Jadi anak saya dilahirkan tahun 2000, anak yang pertama, tapi 4 hari saya tengok dia, saya sudah balik Sabah. Sebab apa? Anak saya kena jaga besar dulu. Itu penting. Dan tahun baru Cina, setiap tahun baru Cina saya balik saja Kedah 4 hari, saya kena balik Sabah. Sebab rangkaian saya di Sabah belum lagi besar, belum lagi kuat, belum lagi berdikari, saya kena buat. Tapi sekarang saya ada masa untuk keluarga saya. Saya ada masa, saya beli yang terbaik untuk anak saya, pendidikan yang terbaik. Jangan sebab you biar suami sudah jutawan, you kena buat lagi kah? Ada orang cerita sama saya isteri, saya kata jadi contoh yang terbaik untuk anak, jadi ibu bapa yang rajin berusaha. Jangan cerita, buat saja, betul tak? Okey, kejayaan bukan berapa uang kita dapat, tapi kejayaan adalah berapa orang kita dapat bantu atau berjaya bersama. Jadi hari ini you nampak ada orang berjaya, tapi kejayaan itu bukan diukur dengan wang sahaja, tapi berapa orang kita dapat bantu, itu lebih bermakna dalam hidup. Kita ada amalan, kita ada anak soleh, kita ada amal jariah, betul tak? Apa yang dapat kita bawa pergi bukan wang sahaja. Okey, saya dapat membantu abang saya 28 tahun penjajah Sengkok Choi. Adik kedua saya Seng Yok In, QC di Kilang. Adik yang pertama saya Seng Yok Chun Kerani 6 tahun. Adik yang ketiga Seng Yok Mei di Singapura. Ketiga kita semua full time di Elkan dan jadi Crown. Dan 20 orang semua full time di Elkan. Beri tepukan kepada Elkan. Abang ipar saya, dia kerja di Intel, jurutera Yu Mancong. Adik dia Yu Sok Ken, itulah isteri saya, dulu girlfriend. Saya bagi tahu dia biar upline, ini saya tolong follow up. Okey, jadi girlfriend, jadi isteri saya lah. Tapi bujang okey ya, sudah tunang, sudah kahwin, jangan. Okey, adik dia Yu Sok I dan promoter dan saya biras Tan Bak Siong, keluar dari universiti, tak ada kerja, terus buat Elkan. Semua full time Elkan. Keluarga saya adalah keluarga yang paling besar, paling ramai orang berjaya. Kita boleh jemput keluarga kita masuk Elkan, terutama MLM. Tak ada orang berani bawa ahli keluarga masuk MLM. Mengapa? Takut nanti jadi mangsa, betul tak? Tapi kita tak jadi mangsa, jadi jutawan. 19 tahun saya telah melahirkan 21 orang jutawan. Beri tepukan kepada Elkan.
Dari Malaysia pergi international. Jadi ini Vietnam, Hanoi, dia baru 31 tahun. Dia sendiri cari Elken. Dia nak cari sebuah Elken satu MLN syarikat yang memang kukuh dan seperti keluarga dapat berpanjangan. Jadi dia baru buat 18 bulan sudah dapat RM50,000 satu bulan. Dikata memang di Vietnam dahaga, dia very hungry of opportunity. Dia kata Elken Vietnam adalah negara pembangunan tapi mereka cari peluang. Dia beritahu Mr. Lloyd, umur 60 tahun, syarikat A, buat Elken 21 bulan saya sudah dapat RM30,000 Malaysia satu bulan. Masih ada impian untuk sendiri dan untuk keluarga. Di Taiwan, negara yang maju, itu leader Seng Yuk In, adik saya Seng Yuk In pergi Taiwan, buat dengan baik, bersungguh-sungguh, dapat menaja ini leader. Dia baru buat baru 3 bulan, sekarang dia sudah jadi Crown CCM dan dapat RM40,000 satu bulan. Dia kata 6 keunikan apa yang dikongsi oleh Mike Chan memang itu yang dia cari walaupun negara maju di Taiwan. Beri tepukan kepada Elken. Mereka sanggup datang ke KL, tengok Elken, bawa budaya Elken, 6 keunikan Elken ke Taiwan sebab tak ada syarikat yang macam Elken. Okey, thank you kepada upline saya, orang tua ini, guru besar dulu Mr. Lee Tian U. Saya belanja dia makan sebab mengenang budi, membalas jasa. Sebab kalau bukan beliau, saya tak akan kenal dengan Elken. Tepukan kepada Mr. and Mrs. Lee Tian Wu. Yang paling penting, mentor saya lah, yang ajar saya, didik saya sampai saya berjaya, iaitu Francis Chia dan isteri dia Tan Bee Seng. Tepukan kepada beliau. Walau macam mana kita bijak, kita pandai, kita rajin, kalau tak ada tunjuk ajar, tak ada itu cara panduan daripada orang yang sudah berjaya, susah kita berjaya. Dan juga semangat angsa laut, kita tak payah kerja satu orang, berpasukan baru kita dapat berjaya dengan senang. Jadi Elken sekarang imbas kembali, sudah kan, tahun 95 sampai tahun 2013, MSS tahun 2014, ramai orang ikut Elken. Elken sudah 20 tahun, kukuh dan berpanjangan. Contoh tadi diberi kata tunang, jangan satu hari, satu malam, tapi berpanjangan, beri seumur hidup. Isteri juga, kita pilih syarikat, kejayaan pun sama. Jadi 3 tahun ini kita telah melahirkan 25 orang jutawan. 3 tahun saja Elken telah melahirkan lebih dari 100 orang jutawan. Elken sudah menjadi syarikat nombor 1 berturut-turut 2 tahun dan juga dapat anugerah jenama cemerlang di Asia, rantau Asia. Itulah kita bertapak di Malaysia menuju Asia dan memeluk dunia. Boleh tahan bertapak di Malaysia menuju Asia dan memeluk dunia. Okey, akhir sekali dari 20 tahun ke 100 tahun kita nak berpanjangan. Tak ada satu syarikat nak bincang merancang bagaimana buat sampai 100 tahun untuk anak cucu cicit kita sampai mereka berjaya dapat mewarisi apa yang kita dapat, bukan saja apa yang kita berjaya. Setiap bulan apa yang kita dapat, sampai anak saya sekarang sudah belajar bagaimana buat Elken walaupun 13 tahun. Kejayaan adalah berapa orang anda dapat membantu dan berjaya bersama, dan jaga anda jaga bangsa. Kalau tuan-tuan dan puan-puan di sini masih ada impian, sanggup belajar, sanggup berusaha dengan kerjasama syarikat Elken dengan upline anda, pasti satu hari nanti anda juga dapat berjaya bersama dan menuju gemilang 100 tahun. Itu saya perkongsian saya, dan sini juga saya akan rakaman terima kasih kepada isteri yang tersayang membantu saya lebih berjaya menyeluruh, dan suami ibu bapa saya pun sangat sayang beliau sebab dia menjadi seorang yang sangat luar biasa lah untuk keluarga saya, jaga anak semua sekali, membantu saya lebih sehat, cemerlang dan bahagia sepanjang masa. Thank you. You so can. Jadi jumpa anda di puncak kejayaan. Thank you.